Beberapa struktur bangunan dan rumah terjejas berikutan ribut dan angin kencang melanda daerah Putatan lewat malam tadi. Antara tempat terkesan ialah Pasar Tabu Sementara dan Kampung Pasir Putih, Putatan. Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat Sabah Insinyur Syahilmi Yahya berkata pihaknya telah mengambil langkah mengenalpasti kerosakan akibat insiden terbabit. Jelasnya, Majlis Daerah Putatan juga telah meminta Jabatan Kerja Raya JKR Sabah untuk menilai struktur pasar yang terjejas yang rosak teruk. Dalam masa sama, Majlis Daerah Putatan telah bersetuju untuk membina dan menyediakan kemah-kemah sementara supaya peniaga dapat meneruskan perniagaan mereka. Syahilmi berkata demikian ketika mengadakan tinjauan di sekitar Daerah Putatan hari ini.